Hello, welcome back to my another vlog. Assalamualaikum semua. Untuk video hari ini kita nak makan sushi king. Ini aku ada beli bento box daripada sushi king. Ini dia. So bento box ni dia ada ayam sekali. Ini ayam dia, ayam green tea. Green tea biasa je, green tea kosong tu. Okay, so semua jom teman aku makan. Aku dah buka macam mana. Jom tengok saya makan. Ini dia guys. Okay, for your information, I'm at hospital right now. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jom tengok aku makan. Bila nak makan yang mana tu? Omelette. Bismillah. Tolong di mana? Set ni dia ada salmon stick dengan udang. Ni sayur goreng. Ni udang tu guys. Lekat-lekat lah. Lepas tu hujung ni ada salad edamame. Salad edamame ni jagung dengan kacang edamame. Lepas tu ada crab stick. Sedap juga kacang edamame. Udang dia fresh. Tapi dia punya tempura luak tu dah lembek. Sebab dia letak sos teriyaki sekali kan. Ni sayang apa tak tahulah. Oh, timun. Okay lah, ni kita nak try dia punya salmon. Ni dia punya salmon. Salmon dia macam overcooked sikit. But isi dia kerah. Tapi sedap juga. Kulit salmon. Kulit dia dah tak rangup. Lambat makan. Hujungnya ada nak Kobe.
melekat-lekat nasi lah. Ini salad kacang edamame dengan jagung dengan mayonis. Nggak kata bye. Nipis ya pun. Wih, makan jatuh. Nipis piang. Tapi dia lebang. Nak bela, nak bela. Dan salad. Udang tadi pun dah habis. Ni tu saya nak kobis sikit-sikit. Last bite. Ke salmon. Celup sikit. Langkah teriyaki. Okay, done. Ya, ya dah. Bismillah. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. I'll see you guys on my next video. Bye.